Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada kumpulan dua yang terdiri daripada tiga syah. Syah pertama adalah Syah Zani. atau nama benda saya adalah Siti Syah Zani binti Muklis. Syah yang kedua, Safika. Nama benda saya ialah Nur Syafika Kisna binti Abdul Aziz. Dan Syah yang ketiga, dan saya Syah yang ketiga iaitu Syah Dan nama benda saya Muhammad Syah Ni bin Syafi. Baiklah, pada hari ini kesimpulan kami akan membentangkan artikel yang telah kami kaji dan kami akan menyenaraikan mengikut aspek-aspek yang diberikan. Artikel yang jurnal yang kami kaji adalah tujuan tahap penguasaan pemikiran kritis dan kemahiran menyelesaikan masalah dalam kalangan pelajar PISMP semester 3. Di sini, sebutkan aspek-aspek yang akan kami terangkan mengikut jenis yang kami kaji. Yang pertama, kami akan terangkan tentang aspek keuntungan wacana, aspek rujukan, struktur penulisan dan juga kejelasan artikel. Baiklah, yang pertama adalah keutuhan wacana. Keutuhan wacana ni bermaksud kesepaduan dan kesatuan antara bahagian teks secara keseluruhan sehingga tulisan dapat dipahami dengan jelas dan bersesuaian dengan pembaca. Jenis keutuhan wacana ada empat, iaitu keutuhan semantik, keutuhan leksikal, keutuhan gramatikal dan juga keutuhan fonologi. Yang pertama adalah keutuhan semantik. Keutuhan semantik ini terdiri daripada tema utama yang konsisten. Jenis ini menerangkan tentang dua elemen iaitu pemikiran kritis dan kemahiran menyelesaikan masalah dalam setiap bahagian seperti objek kajian, persoalan kajian, dapatan dan perbincangan. Tema ini akan konsisten. Tema ini akan konsisten daripada awal sehingga akhir agar tidak lari daripada kajian yang dilakukan oleh penulis jurnal ini. Seterusnya. Okay. Hubungan logik antara bahagian iaitu penyertaan masalah Contohnya penyataan masalah ni dia ada sebut tentang kelemahan pelajar dalam kemahiran insan yang berdasarkan kajian terdahulu. Maksudnya hubungan ni betul lah. Contohnya penyataan masalah dia bagi tahu masalah apa yang dikaji dalam penulisan ini. Seterusnya. Seterusnya adalah hubungan uh, tujuan dan objektif kajian. Contohnya tujuan dan objektif kajian ini dia nyatakan tentang niat untuk menilai tahap penguasaan pelajar terhadap kemahiran tersebut. Maksudnya betul lah sebab dia cakap kat sini tujuan dia buat penulisan ni untuk menyatakan niat mereka menilai tahap penguasaan pelajar. Uh, dia berkaitan dengan tujuan dan objektif kajian yang dilakukan. Okay, seterusnya. seterusnya adalah dapatan kajian. Dapatan kajian ni, dia memberikan statistik dan analisis yang menjawab persoalan kajian Seperti contoh dalam ni dia membuat analisis responden Memilih tidak pasti bagi animen, pemikiran kritis dan kemahiran menyelesaikan masalah Maksudnya dia bagi statistik setelah dia buat analisis Mungkin melalui Google Form Ataupun buat kajian uh, yang mengambil kajian daripada artikel yang telah dibuat oleh orang sebelum ini. Okay, seterusnya. Seterusnya adalah perbincangan. Dalam perbincangan ini, dia akan mengangkan dapatan dengan keperluan latihan dan cadangan penambahbaikan. Maksudnya, dalam perbincangan ini, dia membincangkan tentang yang apa yang telah ditulis dari awal hingga akhir untuk memberi penambahbaikan kepada pelajar-pelajar ataupun masalah yang telah dikaji. Ha. Seterusnya adalah keutuhan leksikon. Keutuhan leksikon ini adalah pengulangan istilah utama digunakan berulang kali dalam setiap bahagian daripada abstrak, objektif, dapatan kajian hingga kepada perbincangan untuk menunjukkan fokus utama dan kesinambungan makna. Contoh istilahnya adalah pemikiran kritis, kemahiran menyelesaikan masalah, kemahiran kesanian, siswa guru dan juga daya tahan. Contohnya, contohnya di sini, pemikiran kritis dan kemahiran menyelesaikan masalah. Dia menggunakan idea ini secara berulang daripada kepentingan, kajian, batasan kajian, kejauhan dan literature supaya dia tidak lari dengan tema dan kajian yang telah dilakukan oleh penulis jurnal tersebut. Okay keutuhan leksikan, penggunaan sinonim dan variasi kata. Contohnya kata kerja seperti berupaya, mampu, berkebolehan, boleh, berdaya tahan digunakan secara berganti untuk menyampaikan maksud kecekapan pelajar. Maksudnya dia tidak menggunakan uh, ayat yang uh, ayat kata yang sama. Contohnya berupaya dia guna dari awal sampai habis. Tidak dia akan menggunakan kepelbagaian tapi mana tidak lari. Jadinya dia menunjukkan keperbaikan ya? ke tanpa mengganggu makna yang sama contohnya berkemulihan berupaya dia memberi maksud yang sama saja seterusnya keutuhan gramatikal penggunaan penanda wacana penanda wacana ini berfungsi untuk menghubungkan ayat dan perenggan secara logik dan tersusun contoh so, Untuk uh, penanda wacana adalah justeru sebaliknya ini yang kami dapat daripada kajian yang kami lakukan terhadap penulis, uh, penulisan jurnal. Okey, seterusnya. Struktur ayat yang lengkap dan jelas. Maksudnya, ayat-ayat dalam jurnal dibina dengan subjek, predikat dan juga pelengkap. Contoh, subjek di sini adalah kemahiran ini. Predikat di sini adalah membantu dan pelengkapnya adalah guru lebih berdikari dalam menghadapi situasi-situasi kritikal tanpa mengharap dan bergantung kepada bantuan atau subsidi daripada pihak lain. Jadinya di sini lengkaplah dah kita faham tentang kemahiran ini kita untuk bantu burung dapat berdiri dan menghadapi situasi. Jadinya um, pembaca akan lebih faham apa yang, ter, yang sedang diterangkan oleh penulis dalam kajian yang dilakukan. Seterusnya, keutuhan fonologi. Keutuhan fonologi ini mengulang frasa dan ritma bahasa. Frasa seperti pemikiran kritis dan kemahiran menyelesaikan masalah berfikir di luar kotak, membuat keputusan berdasarkan bukti Diulang dalam pelbagai bahagian seperti objek kajian, dapatan dan juga perbincangan. Pengulangan ini mewujudkan ritma fonologi yang stabil dan membantu pembaca mengingati istilah utama. Contohnya di sini, pemikiran kritis dan kemahiran menyelesaikan masalah digunakan dalam objek kajian dan juga persoalan kajian. Hanya pembaca tidak lupa tentang isi dan juga idea utama yang ditekankan dalam jurnal yang dituliskan oleh penulis jurnal ini Okey seterusnya Kita masuk kepada aspek rujukan Aspek rujukan ini adalah kredit yang kita berikan kepada seseorang Apabila kita mengambil idea daripada penulisan jurnal mereka Okey Sini saya akan terangkan tentang sitasi ter terlebih dahulu Sitasi permulaan ayat kita akan meletakkan tahun terbitan dalam kurungan selepas nama pengarang yang dirujuk. Kebiasaannya, apabila kita tak letakkan kurungan pada tahun terbitan ni, kita menekankan kepada siapa yang terang, siapa yang cakap pasal uh, fakta ini. Uh, maksudnya kita tak terang, kita tak tekankan kepada fakta tersebut, tapi kita kita tekankan kepada siapa Uh, kredit yang kita berikan Contohnya di sini Faridah dan Tengku Sarina Aini 2008 Okey, Seterusnya Citasi pengakhiran ayat Jika nama pengarah tidak ditulis dalam ayat Maka tulis dan tuliskan nama dan tahun dalam kurungan di akhir ayat Kalau ini di akhir ayat pula okay, Di sini terdapat kesalahan dan juga yang betul Kesalahan di sini adalah dan rakan-rakan sepatutnya dalam uh, mengikut APA 7 kita perlu uh, kalau penulis jurnal lebih daripada dua orang kita perlu meletakkan Muhammad Sami and on 2015 Aw uh, bukan dia dan rakan-rakan ah, -rakan. uh, contohnya di sini yang betul lah Nur Ahmad and on 2015 Okey, seterusnya so, saya okay. akan ini adalah contoh juga mengikut format APD edisi yang ke-7 okay, Kita dapat lihat yang pertama ada nama penulis buku iaitu Kementerian Pengajian Tinggi Malaysia dan tahun yang diterbitkan iaitu 2010 a, dapat juga tajuk buku iaitu Modul Pembangunan Pemikiran Insania Dan ada juga nama penerbit iaitu University Utara Malaysia a, a, Elemen yang harus ada dalam tujukan KPA edisi eh, ke-7 ialah Nama penulis ditulis dengan lengkap Tak pun dalam kurungan Tajuk buku ditulis uh, uh, huruf besar di awal kata kecuali kata buku Tajuk buku perlu dicondongkan dan sekali tulis nama penerbit buku Okay, seterusnya ada juga rujukan uh, yang diambil daripada jurnal Aa, apa yang perlu ada dalam menunjukkan jurnal ini adalah nama penulis artikel atau jurnal tahun diterbitkan tajuk artikel nama jurnal dan volume ha. Perkara yang ditekankan dan selalu pelajar selalu buat silap ialah nama jurnal dan volume dicontohkan Selalu pelajar akan tidak dicontohkan nama jurnal dan volume tersebut Okey, seterusnya ada tidak diterbit yang tidak diterbitkan. Apa yang perlu ada yang itu tahun diterbitkan. Tajuk tesis, nama penulis tesis dan nama penerbit. Okey, perkara yang ditekankan ialah rujukan ini dirujuk di perpustakaan. Tajuk tesis dicondongkan seperti yang kita dapat lihat unpublished doctor okay, dissertation. Okey, ada juga rujukan prosidi Aa, yang pertama perlu ada nama tahap diterbitkan nama penulis prosiding tajuk prosiding dan nama bagi prosiding nama bagi prosiding haruslah dicondongkan tahap diterbitkan perlu dalam kurungan seterusnya saya akan menjelaskan tentang kejelasan artikel iaitu dalam konteks artikel akademik pastikan penjelasan merujuk kepada bagaimana penulis menyampaikan idea, dapatan dan hujah secara mudah difahami, tersusun dan tidak mengelirukan. Berikut ialah aspek-aspek penting. Yang pertama, perkembangan idea secara logik. Yang kedua, penulisan secara objektif. Yang ketiga, ayat jelas secara coherent dan kohesif serta tiada ambiguity iaitu uh, kata ataupun ayat yang mempunyai dua maksud. Yang uh, yang kita yang kita boleh faham adalah um, mana yang tidak jelas. Seterusnya dalam penjelasan artikel, saya akan menjelaskan tentang penggunaan bahasa komunikatif yang formal, penulisan secara objektif, penulisan ayat yang jelas dan pertumbangan idea secara logik. Baiklah, penggunaan bahasa komunikatif yang formal. Apa itu komunikatif? Komunikatif adalah gaya penulisan yang berkesan menyampaikan maklumat kepada pembaca. Sekiranya pembaca memahami apa yang ditulis oleh penulis Itu bermakna uh, penulis uh, menggunakan bahasa komunikatif itu uh, Dapat memberi kefahaman kepada pembaca Penulis perlu menggunakan struktur ayat yang lengkap Seperti contoh, sekelompok pelajar perlukan bimbingan Contoh ini uh, cukup lengkap tetapi tidak jelas Yang terdapat dalam jurnal bulan ialah Sekelompok pelajar yang perlukan bimbingan lebih intensif untuk meningkatkan keupayaan pemikiran kritis dan kemahiran menyelesaikan masalah. Ayat ni cukup panjang, jelas dan dapat uh, menerangkan uh, lebih uh, lebih jelaslah, lebih terperinci. Seterusnya, penulisan secara objektif iaitu penulisan akademik mempunyai laras iaitu kaedah penggunaan bahasa yang bertujuan menyampaikan kebenaran ilmu secara objektif. Penulisan yang tidak dipengaruhi oleh pendapat peribadi dan lebih menekankan hasil kajian. Yang bermaksud, penulis uh, mengambil beberapa maklumat luar uh, Mengambil pendapat daripada responden, daripada tokoh-tokoh uh, lain Supaya uh, dapat meyakinkan pembaca bahawa uh, topik yang mereka sebutkan adalah uh, jelas dan dapat meyakinkan pembaca Seterusnya, penulisan ayat yang jelas Kajian ini merupakan satu tinjauan yang melibatkan Populasi 199 orang pelajar program ijazah sajana muda perguruan PISMP, option Bahasa Melayu, Pendidikan Islam dan Kesel Ambilan Jun 2021 Ayat ini cukup lengkap kerana mempunyai isi-isi Atau huraian yang menyampu dan mengukuhkan ayat topik Iaitu idea utama Idea utama menceritakan tentang kajian tinjauan yang melibatkan Uh, program ijazah ijazah sarjana muda perguruan. Yang kedua, tulis nama penuh buat kali pertama. Untuk kali pertama, penulis uh, sebutkan tentang uh, PSMP iaitu uh, program ijazah sarjana Muda perguruan. Yang ketiga, kaedah pengumpulan data secara terperinci yang bermaksud penulis uh, sebutkan juga berapa tinjauan yang uh, penulis dapat iaitu 199 orang pelajar. Seterusnya, perkembangan idea secara logik iaitu kohesi dan koheren. Kohesi merupakan hubungan antara ayat yang erat, antara kata, perasa dan ayat untuk menghasilkan wacana yang utuh. Dan juga koheren iaitu kesinambungan idea yang disusun secara teratur, maklumat yang disampaikan dengan jaringan yang kemas dan rapi serta mempunyai makna. Seperti contoh, ayat yang pertama Dapatan kajian ini relevan bagi meneliti semula peranan dan keberkesanan latihan di institusi pendidikan dalam membangun modal tulisan guru yang mempunyai pemikiran kritis dan cemerlang dalam menyelesaikan masalah. Ayat yang dibuka, hal ini adalah kerana siswa guru yang terlibat dalam kajian ini akan berhadapan dengan cabaran dunia pendidikan menjelang tempoh dua tahun akan datang. Hal ini adalah kerana merupakan penanda wacana iaitu menjelaskan tentang kohesi. Koheren pula ialah siswa sehingga titik iaitu a, sambungan ataupun pengukuh bagi ayat yang pertama. Penjelasan penulisan. Kenapa penulisan ini jelas? Kerana a, menggunakan bahasa yang teratur iaitu kompetitif. Seterusnya mempunyai koheren dan kohesi yang mantap ketiga tujuan dan isi penulisan ditulis dengan jelas serta logik Penyusunan ayat dapat menjelaskan penulisan Dan yang terakhir sekali penulisan secara objektif yang disokong dan tidak menggunakan pendapat sendiri Seterusnya, langkah-langkah dalam penulisan yang teratur jika, um, jika kita inginkan satu penulisan yang baik, yang bagus, yang mudah difahami oleh pembaca Kita perlu um, uh, mengenal pasti apa tujuan dan apa yang perlu ada dalam penulisan kita. Adakah ia uh, adakah kita perlu menjelaskan, membincang, melapor ataupun kita perlu menganalisis. Yang kedua, kita perlu lakukan kajian awal supaya kita dapat uh, mencari lebih banyak maklumat. Kita juga perlu mengumpulkan maklumat daripada sumber yang sahih seperti jurnal, buku, laporan dan artikel. Catat fakta penting, kutipan dan statistik yang relevan supaya mudah untuk kita kuraikan. Dan yang terakhir tadi, rangka-kerangka penulisan Susun isi secara logik dan sistematik Struktur asas biasanya pendahuluan, isi utama dan penutup Seterusnya, struktur penulisan akan diterangkan oleh Okey, Saya akan teruskan iaitu struktur penulisan okay, Apa yang perlu ada dalam struktur penulisan? Yang pertama adalah pengenalan Apa itu pengenalan? Pengenalan ialah idea utama yang disampaikan oleh penulis Bahagian pengenalan idea utama Haruslah disokong dengan fakta yang sesuai. Okey, kita dah, kita dapat lihat dalam jenjang ini pengenalan dia uh, idea utama dalam dan pengenalan ini ialah peranan guru sebagai pendidik yang mengajar ilmu dan pemikiran. Melaksanakan tugas-tugas lain dalam ekonomi, mengurus aktiviti bukan akademik, merancang dan mengurus problem pendidikan, membantu pengurusan organisasi dan tugasan lain dari peringkat sekolah hingga ke peringkat antarabangsa Okey, ini adalah satu kata-kata uh, uh kata -kata yang saya uh, yang terdapat dalam jenis tersebut ialah guru yang kompeten adalah guru yang terlatih berwibawa dan mempunyai kecekapan dalam pengajaran dan pembelajaran di bilik jajah dan di luar bilik jajah Muhammad Salim Abu X all 2009 Okey seterusnya ialah kandungan Aa, Dalam jurnal yang kami kaji, tiada kandungan Tapi saya akan terangkan okay, Dalam kandungan ialah senarai isi kandungan tidaklah disusun mengikut yang berpadanan dengan nombor buka surat Okey kita dapat lihat bilangan iaitu 1.0 2.0 dan 3.0 Pertama okay, kali isi kandungannya ada pengenalan latar belakang kajian penyertaan masalah manakala buku surat, surat 15, ialah 15 Kenalai itu buku surat 15 latar belakang kajian 15 hingga 16 Penyataan masalah buku surat 16 Okey, seterusnya ada latar belakang kajian Iaitu menyediakan asas teori dan dasar mendorong kajian dijalankan dalam konteks ini, ia menghubungkan kajian dan pelan pembangunan pendidikan Malaysia (PPM) 2013-2025 dan keperluan melahirkan guru berkemahiran insannya. Yang... Okey, seterusnya terdapat juga penyataan masalah. Aa, penyataan masalah ialah bahagian yang menjelaskan isu atau jurang pengetahuan yang wujud dalam bidang kajian. Ia menunjukkan mengapa kajian perlu dijalankan. Okay, dalam artikel ini, masalah utama ialah pelajar masih kurang menguasai pemikiran kritis walaupun ia sudah diterapkan dalam kod Okey, Ok, seterusnya iaitu tujuan dan objektif kajian ha, Tujuan dan objektif kajian ialah menyatakan apa yang ingin dicapai oleh penyelidik ha, Tuju, tujuan memberikan gambaran umum Menekala objektif ialah menjelaskan sasaran khusus kajian Contohnya, menilai enam aspek pemikiran pemikiran kritis Yang kita dapat lihat dalam jenis tersebut terdapat enam aspek pemikiran kritis Iaitu yang pertama, memberi idea baharu bagi menyelesaikan sesuatu tugasan Yang kedua, berupaya menganalisis masalah untuk mencari penyelesaian Yang ketiga, mampu berfikir di luar kotak pemikiran dan yang, yang keempat, perkebolehan membuat keputusan berdasarkan bukti yang kukuh dan yang kelima berdaya tahan dalam menghadapi tanggungjawab berat yang diberikan dan yang akhir sekali berkebolehan menyesuaikan diri kepada budaya persekitaran kerja yang baru Okey, seterusnya terdapat juga persoalan kajian Ia merupakan soalan utama yang dijawab melalui kajian Soalan ini menggambarkan fokus kepada hubungan dalam pemboleh ubah yang dikaji Contoh soalan yang terdapat dalam kajian tersebut Apakah tahap amalan pemikiran kritis dan kemahiran menyelesaikan masalah dalam kalangan belajar PISMP semester 3 Uh, kemudian terdapat juga kepentingan kajian Terdapat beberapa kepentingan kajian dalam jenis tersebut Salah satunya ialah membantu memperkukuh kemahiran pelajar IPG sebagai bakal guru. Yang kedua, menyediakan asas latihan untuk melahirkan pendidik yang kreatif, fleksibel dan berdaya saing. Dan akhir sekali, menyumbang kepada pembangunan kemahiran insania dalam pendidikan guru. Okey, terdapat juga batasan batasan kajian iaitu hanya melibatkan 1,999 pelajar di SMP Amilan Jun 2021 Terdapat tiga option yang terlibat iaitu TESEL, Bahasa Melayu dan Pendidikan Islam Skop ini terhad kepada enam item dalam elemen pemikiran kritis Dan penyelesaian masalah yang saya terangkan tadi okay, Seterusnya iaitu tijawan pendidikan teratur Uh, berdasarkan pandangan pendidikan seperti root teacher worker dan lain-lain. Okey, tinjauan a uh, literatur itu merujuk kepada a uh, rujukan atau a uh, kajian yang dilakukan oleh pekaji pekaji terdahulu berkaitan kemahiran insania. Okay, Ekstra uh, antara a uh, kajian yang dikaitkan ialah pemikiran kritis tidak berlaku secara semula jadi perlu dilatih dan dibina Yang kedua, menekankan pentingnya Pemikiran berfikir dalam pembelajaran aktif dan reflektif okay, Dan akhir sekali, menguraikan teori Dan dapatkan pendidikan dah terdahulu Berkaitan pemikiran kritis dan pemikiran menyelesaikan masalah okay, Seterusnya, ada metodologi kajian Metodologi kajian ini merupakan kajian berbentuk tinjauan iaitu survei menggunakan instrumen soal sidik iaitu google form boleh juga a tek iaitu itu borang soal sidik kepada responden okey responden menilai diri menggunakan skala likert lima tahap iaitu aa, aa, sangat setuju setuju a memu memuaskan tidak, aa, tidak setuju sangat tidak setuju Okay, seterusnya aa, dalam jurnal yang baik dan yang tepat perlu ada senarai rajah dan senarai jadual kita perlu membuat senarai jadual dulu baru membuat senarai rajah okay. tapi saya akan terangkan dulu senarai, senarai rajah okay. senarai rajah ialah penyelidik taklah menyenaraikan rajah graf, carta dengan nombor halaman okay. senarai rajah ini boleh dalam graf bah, graf garis dan carta baik okay. dalam nilai rajah kita perlu ada tajuk iaitu peratus respon tidak pasti bagi elemen pemikiran kritis dan kebayaran menyelesaikan masalah kita juga perlu menulis rajah ha, dalam gambar ini menunjukkan ia bukan rajah satu dan menulis ha, tajuknya iaitu kita membandingkan peratus responden yang memilih tidak pasti bagi elemen pemikiran kritis dan kemahiran menyelesaikan masalah Okay, ini adalah tentang contoh raja yang lengkap iaitu terdapat uh, item dan skala dan pelatus okay, Seterusnya kita akan pergi ke senarai jadual Senarai jadual iaitu penyelidik menaraikan jadual berserta dengan nombor halaman okay, Sama juga dengan senarai raja uh, kita perlu menulis jadual satu Kalau ada jadual lain, kita menulis jadual dua dan kita harus letak tajuk dia iaitu analisis responden yang memilih tidak pasti bagi elemen pemikiran kritis dan kemahiran menyelesaikan masalah. Kita dapat lihat iaitu ada item, kemahiran, jumlah dan peratus. Okey, kita akan pergi ke perbincangan dan rumusan. Okey, rumusan iaitu merumus merumuskan penemuan hasil penyelidikan implikasi kajian taksiran daripada rumusan yang dibuat. Okey, contoh uh, rumusan yang saya dapat ambil daripada uh, jenil yang kami kaji ialah kajian membuktikan pelajar memiliki kemahiran insaniah pada tahap tinggi namun perlu pengukuhan berterusan melalui latihan dan pengalaman praktikal Pihak IPG disarankan menambah aktiviti berasaskan penyelesaian masalah sebenar. Okey, dan, dan bahagian akhir kedua. Bahagian ini mengandungi senarai rujukan dan lapiran jika perlu seperti surat kebenaran. Okey, apa yang kamu semua tahu? bahagian akhir kedua iaitu bahagian akhir jenis setiap berakhir dengan rujukan dapat lihat ini adalah menunjukkan uh, um, mengikut APA ABC ke-7 Ia mengikut abjad iaitu A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P Q, R, S, T, U, -E, V W, X, Y, Z Okey, ini adalah contoh rujukan yang kena okay. Itu sahaja pembentangan daripada saya Okey, kesimpulannya Setelah kami mengkaji Cara penulisan Jenderal yang telah Kami kaji daripada IJRAP, kami dapati bahawa Penulisan jenderal ini lengkap dan juga tersusun Mengikut aspek keutuhan Macam mana, kejelasan Artikel dan juga Struktur penulisan, jadinya di sini Sebagai Pelajar yang Akan membuat penulisan ini Perlulah mengikut Senarai yang uh, aspek kutuhan, aspek rujukan, suatu penulisan dan juga jelas dengan betul supaya penulisan impian yang dihasilkan sangat mantap dan juga matang dengan cara penulisan. Sekian sahaja daripada kami, kumpulan 2. Sekian, terima kasih. Bye-bye. <laughs>